jika kita ingin bangunkan tugasan berbentuk forum ataupun memberikan feedback secara grup, kita boleh sama saja prosedurnya, add an activity or resource, dan bahagian aktiviti ni ada forum okay. Dan tekan add. Dekat bahagian forum ni kita berikan nama, mungkin perbincangan mengenai reka bentuk pembelajaran jurnalistik. Okay. Okay. Dan jika ada description dekat sini, kita boleh letak. Dan ada beberapa forum type single simple discussion, standard forum, Q&A, okay, each person one post. Saya suka guna single simple discussion supaya student boleh reply dekat situ. And tekan save and display ataupun save and return to course. Boleh tekan save and return to course. And kita boleh lihat di sini ikon forum sudah ada. And bila kita klik dekat situ, maka kita boleh cuba kita reply. Pembelajaran futuristik ini adalah yang langkau evolusi ini. Okay. And kita akan submit. So bila kita tekan submit, kalau kita nampak dia punya pembincangan sudah ada thread, okay, ataupun sudah ada reply.